بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sebelum kita baca kitab kita Hidayatus Salikin, marilah kita sama-sama sedekah suratul Fatihah kepada anak ustaz Muhammad Noor, untuk imam kita. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdina Siratal Mustaqim Siratal Ladhina An'amta Alayhim Ghayril Maghdubi Alayhim Waladdallin. Amin. Moga-moga rohnya dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okay, alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah rahmat dan hinayahnya pada malam ini kembali kita membaca kitab kita iaitu Hidayatus Salikin. Dan kita pada malam ini, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat sekian, pada muka surat 186. Muka surat 186, tajuk baru tu Al-Faslul Awwalu fi Syarh syarhit ta'am. Nah, situ eh. Al-faslul awwalu fi syarhit ta'am. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimakumullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum fid dharain amin. Al-faslul awwalu fi syarhit ta'am. Bermula fasal yang pertama pada menyatakan syarhut ta'am, iaitu adapun syarhut ta'am yakni sangat gemar kepada makanan dan melebih kenyang daripada adat. Syarhut ta'am ni tuan-tuan dah puan-puan, kalau bahasa kita nak mudah, makan banyak, lepas tu yang melibatkan lebihi daripada adat ni uruf. Kita jangan ikut zaman dulu ataupun benda ni yang melibatkan kita nak kerja kuat, nak banding dengan orang kerja kuat. Ya, orang kerja kuat ya memang dia makan banyak sikit, ini tenaga tu. Tak, kalau kita dah kerja kuat mana, kena sikit je tengok dia beri tahu banyak mana. Okay? Yang melibatkan dalam keadaan ini gini ya, berhenti sebelum kenyang. Kalau bahasa kita kok, jangan wisek eh. Gitu tak emang. Jangan wisek eh. Makan tu jangan wisek eh. Mudah. Ya, gini tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat sekarang. Perut kita ni, ya tah masing-masing. Bukan ada orang perut besar, ada perut cek. Kadang-kadang ada orang yang melibatkan dia tubuh kecil je, makan banyak. Dok, dia makan sikit macam tu dok terasa mandi, dia dah terasa. Dok tu.
ataupun orang banyak, orang besar kadang-kadang dia makan sikit je. Dia ustaz dia apa itu tubuh besar. Dok makan mungkin kalau belajar sains kau orang benda ni metabolisme dia dok dok apa nak aktif mana ataupun dia dok pun gerak mana duduk saja je benda tu dia makan sikit jadi kenyang, mau kenyang. Ha. Dalam keadaan itu tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat, dia atas masing-masing yang melibatkan mudah-mudah bahasa kita jangan usik eh. Ha gitu bahasa terang jangan usik eh. Ha berhenti. Ha okay, berhenti. Ha. Okey. Dan membanyakkan pada makanan maka iaitu dicela oleh syarak. Itu yang melibatkan apabila kita makan makan banyak. Seperti firman Allah Taala, ya bani Adam khudzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Artinya hai anak Adam, siapa dia? Kita semua. Okey, kita semua. Ambil oleh kamu perhiasan kamu pada tiap-tiap masjid dan makan olehmu akan makanan dan minum oleh kamu akan minuman. Dan jangan kamu berlebih-lebih pada makan dan minum itu. Okey. Ini yang melibatkan firman Allah Taala. Okey, jadi dia melarang makan-makan, makan banyak, makan sehingga seeh ah, sehingga seeh. Dah. Ataupun mendering hingga seeh itu gini lah tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita nak jaga masa kita buka puasa oh makan juga oh kenyang seeh nak rokok nak sujud payah jadi payah oh payah dah no. Kita makan je ha oh, dah ha oh. Jangan we gini dah ya sebenarnya kadang-kadang satu hal juga ni bab makan ni ya jom makan banyak jadi banyak lah. Dah. Cuba aja makan sikit. Dah. Makan satu senduk. Kalau nasi satu senduk eh. Aja makan sikit. Jadi kita makan sikit ya. Dah. Bila dah ajak makan benda ajak makan tiga senduk, ha, tiga senduk kamu ah. Nak kurang. Hai, dah dang. Faham dang je. Yang puasa boleh dang je. Biar. Dah. Ataupun doktor suruh dia pantang makan patang. Dah. Ataupun yang melibatkan oh kalau dia kecil manis, oh nasi kena masih makan sikit je. Bila makan sikit, biasa 3 senduk, nak pergi ke senduk. Oh nak pergi senduk tu kadang-kadang dah nak stabil, dah nak benda ni, dah nak buat dah nak buat, payuh. Okay? Oh, dalam keadaan itu kena mujahadah. Yang mana? Mujahadah. Akhirnya boleh. Dah. Lalu mula-mula menerima gula dalam tubuh banyak semua pergi periksa doktor. Mana tinggi? Tinggi semua. Pasal kita dah tidak ada istiqamah ataupun tidak taat. Okey, dalam bab kita ni tuan-tuan dan puan-puan jangan we makan banyak hingga seeh ke bahasa kita. Okey? Ha. Kerana bahawasanya Allah Ta'ala bahawa tiada kasih akan orang yang berlebih-lebih pada makan dan minum itu. Kalau dulu lama dah kita belajar kitab penawar bagi hati. Okay? Dalam kitab penawar bagi hati masa masih lama dulu. Okey, dah. Ha. Kalau orang benda ni makan banyak, dia akan apabila mari nadah dok, mari dengar kok, dia akan gatuk mata. Tabiat dia, tabiat orang makan banyak ni. Orang makan banyak. Lepas tu yang melibatkan dalam keadaan gatuk mata, maka ilmu dah boleh payah, dah boleh. Dah. Ha. Lepas tu apabila ilmu payah maka kita lambat. Nah, lambat. Okey, lambat sikit. Nah, kalau bahasa Arab benda ni batik tu lambat. Okey, lambat. Lepas tu apabila dah masa-masa dia belajar kita duk benda ni apabila perut kenyang maka kita akan jadi ngatur mata tidur maka ilmu dah boleh ah. Ha, dah. Ataupun tengah-tengah kita belajar perut kenyang oh duk sibuk nak gibuh air besar pasal apa kita makan banyak dah. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat sekalian, kalau tuan-tuan mendening kalau belajar-belajar mendening di pondok-pondok lama dulu tuan-tuan guru dia suruh ajar buang air besar ni kena ajar istiqamah
Dok. Kena ajar bahasa kita kena ajar. Dok. Nak mudah kena ajar, bangun tidur ah terang juga. Nak supaya bengok. Supaya bengok. Jadi esok pula ah bangun tidur ah nak bengok. Jadi bila tu kok kan dah kita ajar semua, jadi bangun tidur je memang nak bengok. Ni nak buang air besar iaitu sudah makan pagi. Sudah siaplah ke pakaian, sudah dah makan, lepas tu ekno gi buang air. Oh, jadi satu tu jadi gangguan sikit pekerjaan kita ataupun kehidupan kita seharian. Dah. Ataupun dalam suasana tubuh badan kita ni, tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat sekalian, biasanya orang bengok sekali je. Kalau dua tu mungkin makan banyak. Dah. Kita lah, kalau saya sendiri lah, sekali-sekali je, pagi-pagi tu je. Kalau lepas asar ataupun pagi, berasa nak buang air besar, memang kita tahu. Tadi kita makan banyak. Bila makan banyak, ia temi lain tu. Temi dirah. Temi dirah sikit. Jadi, ia nak buang dirah. Maka, hari tu kita perasan, kita makan banyak. Gitu. Dah. Syahdan, segianya hendaklah engkau kurangi akan makan dan minum itu sekira-kira jangan sangat kenyang kerana yang demikian itu dituntut oleh syarak jauh ya, dan dipuji akan dia oleh syarak kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma min amalin ahabbu ila Allah taala min ju'in wa atshin. Artinya tiada daripada amal yang terlebih kasih kepada Allah taala daripada lapar dan dahaga. Bermakna yang melibatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan mendeni Allah taala kasih bagi orang yang lapar dalam keadaan ibadat. Bukan lapar yang terlapar mendeni dari nak gerak apa akan takbir pun agak dah. Bermakna jangan kenyang sangat apabila nak mendirikan ibadat. Sebagai contoh ha, tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat sekalian, kita nak jadi tekmai, nak baca jari pukul 6:30 makan nasi kenyang. Nak baca gitu. Cungak-cungak apa? Pasal perut kenyang. Tak sedap. Dah. Bukan kata benda dia cikgu Zu. Dah. Okay, memang gitu. Dah. Kalau kawan-kawan saya ikut, kalau jadi benda ni, kalau jadi imam terawih, dia tak makan nasi pagi. Dia tak kasi pagi. Dah makan nasi masa ni, Zai. Dia makan nasi lepas maya terawih. Oh, lambat agak. Dah lapar. Makan dia mulai. Nak lapik dia. Pasal nak baca lagi dia. Tidak. Dorok. Itu keburukan. Makan banyak. Dah ustaz. Dah kita biasa semua. Dah makan nasi. Mulai-mulai baca. Dah tak apa kan. Dah. Kalau dah mulai. Makan lepas terawih. Dah lambat aja terawih. Dah nak bayangkan tua-tua dah puan-puan apabila nak jadi imam, kena jangan bikinnya banyak. Okey. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, afdalukum indallahi atwalukum ju'an wa tafakkuran. Abghadukum ilallahi kullu akulin wa na'umin wa syarubin. Artinya yang terlebih afdal pada Allah Ta'ala itu iaitu orang yang banyak lapar dan banyak tafakkur. Bermakna yang melibatkan di sini Allah Ta'ala mengasihi, Allah Ta'ala melebihkan orang yang banyak lapar dan tafakkur. Tafakkur ni orang yang berfikir ataupun yang melibatkan dia terkenang ataupun dia mengingatkan kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bertafakkur. Okey, yang terlebih
yang terlebih benci kepada Allah Ta'ala itu, iaitu orang yang banyak makan dan banyak tidur dan banyak minum. Wani Allah Subhanahu Wa Ta'ala amat amat benci kepada mereka ini yang banyak makan sehingga se'eh ataupun yang melibatkan sehingga nak bangun pun dogok, ataupun yang melibatkan banyak tidur banyak. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat sekalian, kita sari-sari dodok, kalau kita dok kerja dok peceng ke benda tak dok kerja, jangan wiyah tidur melebihi 8 jam. Cukup 8 jam tu ha. Dok. Dok ustaz kita malam-malam dok jenis mana? Dok jenis mana pasal muka tidur siang banyak dok. Dok. Oh. Jangan wiyah lebih 8 jam. Dalam kitab kita pun benda ni royak wal padah. Okey. Bermakna jangan tidur melebihi 8 jam. Apabila kita tidur melebihi 8 jam, maka banyak tidur daripada kita jaga. Okey. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan, kalaulah kita hidup 60 tahun. Kita hidup 60 tahun, lepas itu benda ni kita tidur 8 jam sehari, jadi 1/3 sehari kita tidur. Jadi yang melibatkan dalam keadaan itu, kita tidur selama 20 tahun. Kalau kita hidup 60 tahun. Umur kita 60 tahun. Bermakna 20 tahun kita untuk tidur. Itu beri 8 jam. Dah kalau lebih 8 jam, kalau lebih lagi lah. Dah. Dah tu? 40 tahun? 40 tahun? 40 tahun kita dah hidup. Dah. Sebab tu tuan-tuan dan puan-puan, jangan banyak sangat tidur. Kalau kali dengan umur yang panjang kita ni, maka terlampau banyak. 20 tahun kita tidur. Terlampau banyak. Banyak tak? Dan banyak minum. Banyak minum pun saya ni kau ni. Masalah. Jika ditanya. Ini masalah. Okay, musonih benda ni menibawa yang melibatkan. Jika ditanya orang akan dikau, apa kodar makan yang dipuji oleh syarak? Banyak aneh syarak yang memuji kita makan ni. Banyak aneh nak makan. Okay. Ni zaman musonih kan kita as 100 tahun yang lepas. 100 tahun lepas. Okay. Maka jawab olehmu bahawa kodar makan yang dipuji oleh syarak itu 3 darajat, iaitu 3 peringkat. Pertama darajatus siddiqin. Darajat siddiq, iaitu orang-orang yang siddiq ni, iaitu yang terlebih tinggi. Yang terlebih tinggi bahawa menyampaikan mereka itu atas memakan sekadar yang menguatkan akan ibadat kepada Allah Ta'ala, iaitu darjah siddiqin, iaitu orang siddiq, iaitu yang melibatkan ia makan tu untuk buat ibadat je. Pasal apa kita makan? Pasal apa kita minum? Kita minum untuk nak buat ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita lain. Pasal apa kita makan? Pasal apa kita makan? Makan ni sedap, makanan ni sedap. Makanan ni pasal sedap tak aku beri. Dah berahi, berahi makan lagi. Tambah lagi. Pasal berahi. Tuan-tuan dah puan-puan, cuba buat kita berahi. Buat dah berahi, kuah singgah sedap kau. Kuih hukum dia. Okay. Contohnya kuah singgah dah sedap lah. Kita dah sedap, kita makan satu senduk je. Mari je mari makan dia daging ataupun daging tulang ke, orang kita berahi. Daging tulang ke, kambing bakar ke, mari dengan nasi. Biasanya satu senduk, giah 3 senduk, 4 senduk. Pasal apa? Berahi. Tambah, makan senduk juga walaupun sedap. Lepas tu barulah jadi tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat sekalian, kita makan untuk buat ibadat kepada Allah. Kita makan untuk nak buat kebajikan kepada Allah. Ni bila mari makanan sedap, pasal sedap 4 senduk dah luar. Dah jadi tu. Pasal kita tidak ada istiqamah. Okey. Itu yang darjah yang paling kuat. Kedua, bahawa memakan pada hari semalam setengah.
semalam, saya semalam ni, okey, pada hari semalam, saya semalam setengah mud, ha, setengah mud, setengah mud, yakni setengah daripada 1/4 gantang fitrah, ha, 1/4 menani setengah mud, yakni setengah daripada 1/4 gantang fitrah, okey, 1/4. Satu mu ni iaitu yang melibatkan satu gatang syair Baghdad ni, okey. Kalau ikut benda ni satu gatang dia iaitu 2.7 kilogram beras, okey. Benda ni bukan beras, nasi tu, beras nasi tu, okey. 2.7 kilogram. Lepas tu bagi 4. Ha, bagi 4. 1/4. 1/4 gantang. Bila 1/4, 2.7 kilogram bagi dengan 4, kita boleh 675 gram. 765 gram nasi. Ay, banyak ke sikit? Ya? Banyak. Sehari semalam. Banyak sikit. Buat mana setengah kilo lebih, ha? Setengah kilo lebih, ha? 675 gram, okay? 1/4 ni, okay? Sehari semalam banyak tu, kalau benda ni makan 3 kali habis tak? Ha? Boleh dah makan 3 kali tak? Boleh dah, okay? Terima kasih, boleh tu. Okey. Demikianlah yang diadatkan oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Bermakna yang melibatkan setengah kilo lebih bagi dengan benda ni bagi dengan 3 kali makan. Ha, 3 kali makan. Okay. Boleh agak sesenduklah tu, sesenduk tu. Boleh ha senduk ah. Ha, satu senduk. Lebih kurang sekali makan. Ha. Ni kita lama dah umbu dah, tapi alhamdulillah dah ni tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat sekalian, dekat-dekat benda ni kenduri kita tengok orang dah akan banyak ni dah. Tidak kawan ni dah rasa banyak. Alhamdulillah. Dulu kalau benda ni makan buffet, lama dah umbu sepinggan dagang dia tu, daging bertambung tu, dah. Dia takut dah mula orang kedai ada. Mula-mula nak makan buffet tahun 90-an tu, orang takut nak makan buffet. Pasal dah cukup lau. Learning, alhamdulillah, masyarakat dah terpelajar ataupun dah kalih. Dah 20 tahun, 30 tahun lepas. Ya dia kalau dah 80-an, 90-an tu, kalau orang makan buffet ni, kenduri. Ni dah macam ke tahlil-tahlil dia. Oh, dah lihat ni masa tu, dah lihat ni. Tentu aling marah masa tu, marah. Pasal, tuan rumah malah lah yang tu dia. Tapi lain ni dah umur, dah lah nak mendirah. Masyarakat dah bunyi, alhamdulillah. Okey, ya perkembangan demi perkembangan. Okey. Dan daripada beberapa jamaah daripada sahabat radhiyallahu anhu, kerana makanan mereka itu pada tiap-tiap 7 hari satu gantang fitrah daripada sa'in, iaitu 7 hari ini dia makan satu gantang sa'in, iaitu yang melibatkan benda ni 2.7 kilogram tadi dah, okey, satu gantang fitrah daripada sa'in. Bermakna 2.7 kilo tadi 7 hari. Tujuh hari makan. Okey. Ketiganya, bahawa ia makan pada hari semalam itu satu muk, yakni 1/4, iaitu 1/4 gantang fitrah. Yang ketiga, ia makan 1/4. 1/4 itu 675 gram tadi. Okey. Dan memakan yang demikian, yang lebih daripada ini, iaitu keluar daripada orang yang menjalani akan jalan kepada Allah Ta'ala lagi dicela oleh syarak. Bermakna tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat sedang,
kita beri angka orang lah. Satu makan, sekali makan sendu. Satu sendu, orang udah. Satu sendu. Okay. Lebih daripada satu sendu, bermakna kita boleh gelar orang ni, iaitu orang yang tidak menjalani, menerima ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang melibatkan akan dicela oleh syarak, oleh syarak. Itu bab makan. Okey. Bab yang kedua, al-faslu tsani fi syarhil kalam. Bermula fasal yang kedua pada menyatakan akan syarahut kalam, yakni syarahul kalam ni, syarahul kalam ni, yakni sangat gemar kepada membanyak perkataan. Bahasa kita kok banyak cakap, banyak cakap. Okey. Maka iaitu dicela oleh syarak kerana firman Allah Taala, la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahin bainan nas. Artinya tiada kebajikan pada membanyakkan mereka itu akan perkataan, melainkan seorang yang menyuruh dengan berbuat sedekah atau menyuruh dengan berbuat kebajikan atau mendamai antara orang yang berkelahi. Bermakna tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan di sini bahawa tidak ada kebajikan dan tidak banyak mereka yang banyak berkata-kata ni, melainkan menyuruh dengan berbuat sedekah. Jangan banyak cakap. Atau menyuruh dengan berbuat kebajikan, kebaikan, atau mendamai antara orang yang berkelahi. Mulut kita tu untuk mendamaikan orang yang berkelahi. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat sekalian, nak mudah lidah kita, itulah lidah kita. Saya pun terang dah walpah dah. Lidah kita ni yang tidak ada bertulang tu dikawal oleh 32 batang gigi kita. Dikawal. Okey. 32 batang gigi yang kerah. Dah. Nak kekoh tebu pun lu. Dah. Batu dah luah batu. Okey. Nah. Okey, benda yang kerah pun kita kekoh juga gigi itu. Dah. Lepas tu yang melibatkan dah cakap lidah itu lembek tu. Dah. Kadang-kadang bila kita cakap, lepas tu kita cakap tak lain, mengupak, dusta dan sebagainya, gigi tu, aku ni askor ni 32 orang, nak jaga mu sel je, tulang. Benda ni lidah sel je, tukar jaga mu. Mu cakap dusta sangat, mu cakap nawa sangat, mu cakap nipu sangat, mu mengupak orang sangat, aku ni sedar sikit mu. You are gigi lidah. Kita betul Allah sakit kan. Gigi lidah. Gicermin, darah lidah aku. Dah. Lepas tu kehel ailio, darah tunggu. Lepas tu, cakap lagi, lupa lagi. Dah sedar yang melibatkan lidah kita itu sudah diberi amaran oleh gigi kita supaya jangan banyak mengupak, jangan banyak cakap dusta, jangan cakap banyak cakap nawak dan sebagainya, tetapi kita dah sedar. Lepas tu suruh iwak-iwak, gigi sekali lidah kita. Dah sudah juga. Pasal kita dah belajar. Okey, pasal kita dah belajar. Maka dalam keadaan itu, tuan-tuan dah puan-puan, ingatlah gigi kita ada 32 batang tu, nak jaga percakapan lidah kita yang lembek. Okey. Bila gigi je, maka tuan-tuan dah puan-puan isaflah ataupun sedarlah dalam keadaan tu, aku cakap nak buat ni, aku cakap dusta ni, aku cakap banyak sangat berselorok, banyak sangat bercerita yang sia-sia dan sebagainya. Okey. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.